Eh, Jusin. Jusin siapa eh? Aku record. Si. Operation is a go. Fire the hole. Alah. Alah. Pause. Kat top. Pause eh. Baik. Eh, mana pergi ni Aireen? Rock and load. Gas. Alah, aku rasa, aku rasa. Did you see it? No, no. Nah. Rit. Mission accomplished. Baik. Tengok info lah babi. Operation is a go. Odeh. Macam dah dengar bodoh. Jadi kau info kau. Dua window apa? Babi pedih sial lagi sini. Mak betul lah dia cari dengan dia seorang ni. Anak anjing ni. Mana buah? Kena. Ui, sikit dia babi.
Kan? Ping satu kimak. Ni tambi. Sini. Macam biasa bos, menang alhamdulillah. Kalah tak apa, for fun. Alah. Aku nak tulis lah dekat tu di group description. Menang alhamdulillah, kalah main for fun. Mission failed. CIC rejoin. CIC go tak apa. Bom, bodoh bos. Bodoh, tak leh. Dua orang ni. Pedih babi. Eh, dah sampai! Oh, dah sampai A dah ke? Dah suruh pergi A tadi bodoh, kita pergi B. Aku just turun. Tak nak kick. Stop. Butuh ngacak je. Dia kata ada slot tak? Aku terjaga dia. Yelah. Mission accomplished. Baik Syahsyah ni. Dia baru masuk tadi pun aku dah siap dia. Hold it there. Fire in the hole. Double kill. The guy at sini bos. Tip. Aku tahu lah apa kerja aku. Dah. Jom rush. Bawa. Mission accomplished. Iyalah. Operation is a go. Kita dah reset lagi. Semua isu dan lah. Babi dah sampai bukit mak. Mana bos? Red. Ni tadi last kali. Fire in the hole. Dia mati nampak bodoh pak. Hai, sampahlah dia dikejaklah. Ah, duduk atas lah. Jap bang. Patat kau tu si tak nampak bodoh. Kan nampak. Tak nampak. Sini kecil bang ambil arwah. Kait tapi ni
Patat. Diam aja, diam. Diam babi. Nampak aku? Tengok belakang aku. Suruh tengok kau pusing-pusing. Babi lah, gampang. Pantat kau suruh tengok. Tambat dia. Goyang je lem mas kau. Senang kau cakap. Senang kau cakap. Goyang lah bos. Goyang lah bos. Goyang, goyang. Rasa ya bos. Ada apa? Ada. Rasa dah. Mana bawah? Mana bawah? Dekat adik. Lo, lo, lo. Team victorious.